Baiklah, saya akan membentangkan desain slab yang pertama. Specification dia yang saya ambil daripada grade DE yang berukuran 2500 mm dan juga daripada grade 56 yang berukuran 3600 mm. Ini merupakan plan view dia. Karakteristik actions dia bagi nilai permanen untuk GK yaitu 1.5 kN per meter square excluding self weight. Dan juga untuk variable untuk nilai QK adalah 2.5 kN per meter square. Design life dia adalah 50 tahun di mana kita boleh rujuk dalam table 2.1 EN1990. Dan juga fire resistant dia adalah R60 di mana kita boleh rujuk dalam SEC 5.7 EN1992-1-2. Dan juga exposure classes dia kita boleh rujuk dalam table 4.1. Exposure classes untuk slab ini adalah XC1. Materials dia di mana karakteristik strength of concrete untuk nilai FCK adalah 25 Newton per mm square di mana kita boleh rujuk dalam table F1 EN206. Dan juga kedua adalah karakteristik strength of steel untuk nilai FYK di mana 500 N per mm square. Dan juga unit weight of reinforced concrete adalah 25 kN per meter cubic di mana kita boleh rujuk dalam table E1 EN1991-1. Dan juga bar kita assume dalam 8 mm. Ini merupakan design slab panel saya, design slab panel daripada grade TE dan juga 56. Seterusnya long span untuk nilai LY adalah 3600 mm dan juga short span adalah untuk nilai LX yaitu 2500 mm. Dan juga untuk mengetahui sama dia ada one way slab atau two way slab, kita akan bahagi daripada nilai LY bahagi LX. Di mana nilai LY untuk nilai LX ni adalah 3600, kita bahagi 2500 akan mendapat 1.4. Kurang daripada 2.0. Dan juga slab ini merupakan two way slab. Dan juga slab thickness ni adalah minimum thickness for fire resistant adalah 80 mm. Dan juga estimated thickness considering deflection control H yaitu 2500 kita akan bahagi dengan 35, kita akan dapat 71.43 mm. Di mana kita boleh rujuk dalam table 5.8 EN1992-1-2 tri edge 80 mm. Seterusnya durability fire and bond requirements untuk main cover kita simin adalah 10 mm dan juga main cover to regard to durability iaitu 15 mm dan juga allowance in design for deviation untuk CDF kita adalah 10 mm. Nominal cover with regard to bond and durability adalah 25 mm. Disebabkan simin kita akan tambah dengan CDF, so total 25 mm. So seterusnya mean required access distance for R60 fire resistant adalah 10 mm. Dan juga nominal cover with regard to fire adalah 5 mm. So required nominal cover sinom kita adalah 25. Di mana kita boleh rujuk dalam table 5.8 EN1992-1-2 5.214 EN1992-1-2. So kita akan guna sinom sama dengan 25 mm. Seterusnya action. Untuk slab self weight kita akan dapat 2 kN per meter square. Permanent load excluding self weight kita akan dapat 1.50 kN per meter square. Untuk karakteristik permanent action untuk nilai GK adalah 3.50 kN per meter square. Untuk karakteristik variable action untuk nilai QK adalah 2.50 kN per meter square. Design action kita akan guna formula 1.35 GK tambah dengan 1.5 QK. So total yang kita dapat adalah 8.48 kN per meter square yang dimana kita boleh rujuk dalam table AI 2B EN1990. Seterusnya analisis untuk slab ini seperti mana kita tahu kita akan bagi dengan LY dengan LX. So total kita akan dapat 1.4. Dia lebih kecil daripada 2.0. So kita akan consider dia sebagai two way slab. Dan juga slab ini adalah case 2 di mana one shot edge discontinuous yang kita boleh rujuk dalam table 3.14 BS8110. So bending moment untuk short span yang kita dapat yang pertama ialah 2.17 kN per meter dan juga kedua adalah 2.92 kN per meter
Dan juga untuk long span adalah kita akan dapat nilai 1.48 kN per meter, dan juga kedua adalah 1.96 kN per meter. Seterusnya main reinforcement effective depth yang kita dapat untuk dx adalah 51 mm, dan untuk effective depth untuk nilai dy kita akan dapat 43 mm. So short span, mid span yang kita rujuk tadi adalah untuk mid span dia adalah 2.17 kN per meter. So formula dia adalah K equals to M over BD square FCK. So kita akan darab nilai BD square dan juga FCK, dan juga kita akan dapat total dia adalah 0.033. Untuk K balance dia merupakan 0.167. Untuk 0.033 ni dia ada lebih kecil daripada K balance untuk normal punya lah, 0.167. So compression reinforcement dia adalah is not required. So kita akan dapat nilai Z ni adalah 0.97D, dan juga kita akan menggunakan 0.95D. Dan juga untuk nilai AS adalah 102.96 mm² per meter. Untuk support dia pula kedua kita akan guna 2.92 kN per meter. Dan juga seperti mana yang kita tahu untuk formula dia adalah seperti tadi, dan juga kita akan mendapat nilai 0.044. Dan juga K balance dia seperti mana yang kita tahu dalam buku adalah memang diletak 0.167. So total dia K balance ni adalah besar daripada nilai yang tadi 0.044. So compression reinforcement dia adalah is not required. So untuk nilai Z pula kita akan dapat 0.96D, dan juga kita akan guna 0.95D. Untuk nilai AS dia pula adalah 138.55 mm² per meter. So kita akan guna H8-300 dalam kurungan 168 mm² per meter. Dan juga yang di atas tadi tu kita akan guna sama juga, H8-300 kurungan 168 mm² per meter. Seterusnya untuk long span, mid span dia yang pertama adalah 1.48 kN per meter. Dan juga kita akan guna formula yang sama, dan kita akan mendapat nilai 0.032 kecil daripada K balance 0.167. Compression reinforcement dia is not required, dan juga untuk nilai Z kita akan dapat 0.97D. So walaupun kita dapat nilai 0.97D, kita tetap akan guna 0.95D. Untuk nilai AS yang kita dapat adalah 83.29 mm² per meter. So kita akan guna H8-300 dalam kurungan 168 mm² per meter. Dan juga kedua adalah support dia untuk nilai MSY. Yang kedua adalah 1.96 kN per meter. Dan juga kita akan menggunakan formula yang sama yang seperti tadi, dan kita akan mendapat nilai 0.042. So 0.042 ni adalah kecil daripada K balance 0.167. Dan juga untuk compression reinforcement dia adalah is not required. Untuk nilai Z yang kita dapat adalah 0.96D. So kita akan tetap guna 0.95D. Dan juga untuk nilai AS adalah 110.30 mm² per meter. So kita akan guna H8-300 dalam kurungan 262 mm² per meter. So untuk shear force dia kita boleh rujuk dalam table 3.15 BS 8110. Untuk short span kita akan dapat nilai yang pertama iaitu 9.54 kN per meter. Untuk nilai short span yang kedua adalah 0 kN per meter. Dan juga untuk long span kita akan dapat nilai yang pertama adalah 7.63 kN per meter, dan juga dapat nilai yang kedua adalah 5.09 kN per meter. Seterusnya design shear force VED, kita ambil nilai maksimum dia adalah 9.54 kN. So design shear resistance yang kita dapat adalah
24.73 kilonewton, lebih besar daripada nilai VED kita yang kita dapat tadi 9.54 kilonewton. So dia diconsider sebagai okay, dan okay ni kita akan letak kepada output. So deflection dia, percentage of required tension reinforcement, kita akan guna formula P equals to AS required, kita akan bahagi dengan BD. So total yang kita dapat adalah 0.005. Reinforcement reference reinforcement ratio adalah 0.005. Dan juga factor for structural system untuk nilai K adalah 1.3. So 1.3 ni kita akan darab masuk dengan 11 tambah 7.5 tambah 0. So it equals to 24.05. Dan juga modification factor for span ni less than 7 meter. So kita akan dapat 1.00. Next is modification factor for steel area provided. AS proof kita akan bagi dengan AS required. So kita akan dapat 1.5. Therefore allowable span effective depth ratio kita akan dapat 36.08. So actual span ni kita akan tolak dengan effective depth, sama dengan kita dapat total untuk actual ni adalah 49.02. So allowable lah. Kita akan consider dia sebagai okay dan kita akan letakkan ke dalam output. So yang terakhir, bukan terakhir lah, untuk yang seterusnya sebelum detailing adalah kita akan rujuk dalam cracking. Cracking H ni kita assume tadi adalah 80 mm, kecil daripada 200 mm. So main bar kita adalah 3H 400 mm, so equals to 400 mm. Max bar spacing dia adalah 240 mm as max, dan slab secondary bar dia adalah 3.5H dan juga 450 mm. So max bar spacing dia adalah 280 mm. So okay. Dan yang terakhir untuk design slab yang pertama iaitu detailing. Ini merupakan detailing kami. Ini dia punya plan view untuk detailing. Slab thickness adalah 80 mm, concrete cover adalah 25 mm. Short span ni kita ambil mid span equals to H8 300, continuous edge pula H8 300. Dan juga long span ni, mid span adalah kita akan guna H8 dengan dash 300, continuous edge pula H8 800. Sekian saja untuk desain slab yang pertama. Seterusnya untuk slab yang kedua, specification dia daripada grade E dan juga grade G yang berukuran 4500 mm, dan juga daripada grade 3 dan 4 yaitu berukuran 5000 mm. Ini adalah plan view dia, dan karakteristik action dia untuk permanent nilai GK adalah 1.5 kN per meter square excluding sulfate, dan variable untuk nilai QK adalah 2.5 kN per meter square. Design life dia adalah 50 tahun, di mana kita boleh rujuk table 2.1 EN1990. Fire resistant dia adalah R60 yang kita boleh rujuk SAC 5.7 EN1992-1 and -2. Exposure class untuk slab ini adalah XC1, dan juga material untuk characteristic strain of concrete FCK ni adalah 25N per mm square yang kita boleh rujuk dalam table F1 EN206, dan juga characteristic strain of steel FYK adalah 500N per mm square, dan juga unit weight of reinforced concrete 25 kN per meter cubic yang dimana kita boleh rujuk dalam table A1 EN1991-1. Untuk kita assume bar dia adalah 10 mm, dan design slab dia adalah daripada grade EG dan juga 34. Long span untuk LY dia adalah 5000 mm. Short span dia untuk LX adalah 4500 mm. So untuk mengenal pasti sama ada dia adalah satu one way slab ataupun two way slab, kita akan bagi daripada LY, kita akan bagi dengan LX, so kita akan dapat 1.11. So dia lebih kecil daripada 2.0, so kita consider sebagai two-way slab. Dan juga seterusnya slab thickness, untuk minimum thickness for the fire resistant adalah 80 mm,
Dan estimated thickness considering deflection control adalah 128.57 mm yang kita boleh rujuk dalam tabel 5.8 EN 1992-1-2 Tri H 150 mm. Seterusnya untuk durability fire and bond requirements, mean cover dia adalah 10 mm, mean cover with regard durability adalah 15 mm, allowance in design for deviation untuk CDEF adalah 10 mm, nominal cover with regard to bond and durability adalah 25 mm. So mean required axis distance untuk R60 fire resistant ni adalah 10 mm, nominal cover dia adalah 5 mm. So kita boleh rujuk dalam tabel 5.8 EN 1992-1-2 5.2 kurangan 14 EN 1992-1-2. Dan juga nominal cover with regard to fire adalah 5 mm. Required nominal cover sinom adalah 25 mm. So kita akan guna si nominal tu adalah 25 mm. Seterusnya untuk action untuk slab self-weight adalah 3.75 kN per meter square. Permanent load excluding self-weight adalah 1.50 kN meter square. Karakteristik permanent action untuk nilai GK yang baru adalah 5.25 kN per meter square. Dan juga karakteristik variable action untuk nilai QK adalah 2.5 kN per meter square. Dan juga design action dia kita akan dapat 10.84 kN per meter square yang kita boleh rujuk dalam tabel AI 2B EN 1990. Untuk analisis kita akan bahagi dia daripada LY, kita akan bagi dengan LX yang kita akan dapat 1.11 untuk nilai analisis ni, sama ada kita akan mengenal pasti dia ada one way slab ataupun two way slab. So 1.11 ni adalah kecil daripada 2.0, so kita consider as two way slab. Dan juga slab ini adalah case 3 di mana one long edge discontinuous yang kita boleh rujuk dalam table 3.14 BS 8110. Untuk nilai short span yang pertama adalah 7.90 kN meter per meter. Untuk nilai yang kedua adalah 10.76 kN meter per meter. Dan juga untuk long span, untuk nilai yang pertama adalah 6.15 kN per meter. Dan juga nilai yang kedua adalah 8.12 kN meter per meter. Seterusnya main reinforcement efektif dia untuk nilai DX adalah 120.0 mm dan juga untuk DY adalah 110.0 mm. Short span dia pula adalah nilai dia adalah 0.022. Dia merupakan nilai yang kecil daripada K balance 0.167. So compression reinforcement is not required. Untuk nilai Z kita dapat 0.83D, so kita akan guna nilai 0.95D. Dan juga untuk nilai AS dia adalah 159.31 mm2 per meter. Untuk support dia untuk nilai yang kedua adalah 10.76 kN meter per meter. Dan nilai yang kita dapat untuk nilai K adalah 0.030 dan kecil daripada K balance 0.167. So compression reinforcement is not required. Untuk nilai Z pula kita akan dapat 0.97D. Dan juga kita akan tetap guna 0.95. So untuk nilai AS kita akan dapat 216.98 mm2 per meter. Untuk long span pula seterusnya 6.15 kN meter per meter. Untuk nilai K yang kita dapat adalah 0.020. Dia adalah kecil daripada nilai K balance 0.167. So yang tadi adalah AS tu kita boleh use H10-300 dalam kurungan 262 mm2 per meter. Dan juga sama juga yang di bawah, kita akan guna H10-300 dalam kurungan 262 mm2 per meter. Seterusnya kita akan teruskan dengan compression reinforcement is not required. Untuk nilai Z yang tadi adalah kita dapat 0.98D dan tetap kita akan guna nilai 0.95D. Untuk nilai AS dia kita akan dapat 135.29 mm2 per meter. So kita akan guna H10-300 dalam kurungan 262 mm2 per meter. Untuk support yang kedua adalah 8.12 kN meter per meter. Untuk nilai K kita dapat 0.023, kecil daripada K balance 0.167. So compression reinforcement is not required. Untuk nilai Z dia adalah kita dapat 0.98D. So kita akan tetap guna 0.95D. Untuk nilai AS dia kita akan dapat 163.74 mm2 per meter. So kita akan guna H10-300 dalam kurungan 262 mm2 per meter.
Untuk shear force pula kita akan rujuk dalam tabel 3.15 BS 8110. Untuk short span nilai yang pertama, nilai shear force yang pertama adalah 19.51 kN per meter. Untuk nilai yang kedua adalah 13.17 kN per meter. Untuk long span pula adalah nilai yang pertama 17.56 kN per meter dan nilai yang kedua adalah 0 kN per meter. So design shear force ni BED kita akan ambil nilai yang maksimum. So kita akan ambil nilai 19.51 kN. So design shear resistance ni untuk nilai VRDC ni kita akan dapat nilai 2.29. Seterusnya so VRDC yang terakhir kita dapat 59.4 kN untuk lebih besar daripada nilai VED yang nilai maksimum untuk shear force 19.51 kN. So as consider okay, and then the okay will be diletak dalam output. So seterusnya deflection, percentage of required tension reinforcement adalah kita akan dapat nilai 0.0013. So reference reinforcement ratio tu kita akan dapat 0.005. So factor for structural system untuk nilai K sama dengan 1.3. So untuk factor for structural system ni kita akan darab masuk 1.3 kurungan 11.28.85 tambah 76.83, so equals to 1151.68. Modification factor for steel area provided AS probe over AS required. So 262 kita akan bagi dengan 159.31. So kita akan dapat 1.5. Therefore allowable span effective depth ratio kita akan dapat 227.52. So untuk actual span ni kita akan dapat 37.5. So allowable and consider as okay. Next is cracking. So H untuk kita assume yang tadi adalah 150 mm kurang daripada 200 mm. So main bar untuk S max dia slab 3H 400 mm, max bar spacing 300 mm. So consider as okay. And secondary bar S max slab 3.5H 450 mm and max bar spacing 4 to 5 mm. So consider as okay. Dan ini merupakan detailing untuk slab yang kedua. Slab thickness adalah 150 mm, concrete cover 25 mm, short span mid span dia adalah H10-300, continuous H pula kita akan guna H10-300, dan long span mid span kita akan guna H10-300, dan sama juga untuk continuous H kita akan guna H10-300. Sekian saja daripada pembentangan design slab untuk slab punya. Baik kelas, saya akan membentangkan soalan B, iaitu untuk simply supported beam untuk beam grade B 56. So jarak antara A dan B adalah 3000 mm dan juga BC adalah 1500 mm dan juga untuk grade 56 adalah 3600 mm. So specification dia adalah slab thickness 1000 mm, unit weight of concrete adalah 30 kN per meter cube. Untuk weight of brickwork adalah 2.6 kN per meter cubic, dan untuk permanent load GK 1.5 kN per meter square. Untuk variable load QK adalah 2.5 kN per meter square. Untuk material characteristic strain of concrete FCK dia adalah 25 N per mm square. Untuk characteristic strain of steel FYK adalah 500 N per meter N per mm square. Untuk characteristic strain of link FYK adalah 500 N per mm square. Untuk sinum yang kita ambil adalah 25 mm. So assume bar 1 adalah 25 mm dan bar kedua adalah 12 mm. Untuk link adalah 8 mm. Ini adalah beam size dia. BW adalah 200 mm, HF adalah 100 mm, H adalah 500 mm. Untuk dapat nilai B1 1500 tolak 200 mm bahagi 2 sama dengan, kita akan dapat nilai untuk B1 adalah 650 mm dan kedua B2 adalah 1400 mm dan juga untuk panjang adalah 3600 mm. So BEFT untuk 1 kita akan dapat nilai 490 mm, lebih kurang daripada 720 mm. Untuk BFF kedua adalah 640 mm, kurang daripada 720 mm. Effective width of flange
adalah 1330 mm kurang daripada 2250 mm. Untuk loading software dia adalah 2.5 kN per meter square. Untuk permanent load exclude slab software adalah 1.5 kN per meter square. Untuk nilai GK yang baru adalah 4.0 kN per meter square. Untuk QK adalah 2.5 kN per meter square. Seterusnya adalah distribution of load from slab panel AB 56. Kita akan dapat nilai 1.2. So dia kurang daripada 2.0 and consider as two-way slab. Untuk panel B dan C 56 kita akan dapat nilai 2.4. So dia lebih kepada 2.0. So as consider to one-way slab. Untuk panel AB adalah two-way slab. Untuk panel B adalah one-way slab. Karakteristik permanent load untuk beam software kita akan dapat 2.0 kN per meter. Untuk two-way slab kita akan dapat 5.64 kN per meter. Untuk one-way slab kita akan dapat 3 kN per meter. Untuk brick wall kita akan dapat 7.8 kN per meter. So total untuk karakteristik permanent action GK adalah 18.44 kN per meter. Seterusnya karakteristik variable action untuk two-way slab kita akan dapat nilai 3.53 kN per meter. Untuk one-way slab 1.88 kN per meter. So total untuk karakteristik variable action adalah 5.41 kN per meter. Seterusnya untuk total design load on beam B56 adalah 33.009 kN per meter. Ini adalah analisis untuk SFD dan juga BMD. Untuk SFD kita akan dapat nilai 59.42 kN, manakala untuk BMD kita akan dapat nilai 53.47 kN. Seterusnya main reinforcement effective depth kita adalah 454.5 mm. Design bending moment M adalah 53.47 kN meter, dan juga untuk nilai MF adalah 1067.63 kN, lebih besar daripada moment BMD yang kita dapat tadi 53.47 kN. So therefore neutral axis XM the flange. So untuk nilai K adalah 0.0078. Untuk nilai Z pula kita akan dapat 0.99D. So kita akan guna 0.95D. Untuk area of tension reinforcement AS kita akan dapat nilai 284.68 mm². Kita akan rujuk dalam 1H25 dalam kurungan 491 mm². Untuk shear reinforcement pula, design shear force adalah kita akan dapat nilai 59.42 kN. Dan juga concrete strut capacity VRD max kita akan dapat nilai VRD max adalah 253.893 kN ataupun 368.145 kN. Dan juga kita akan guna data 22 darjah dan juga data untuk 45 darjah. So tangent dia adalah 2.5 untuk data 22, dan tangent data untuk data 22 adalah 0.4, dan data 45 cotangent dia adalah 1.0, dan data 45 darjah untuk tangent kita akan guna 1.0. So VED 59.42 kN kurang daripada VRD max. VRD max 253.893 kN untuk data punya darjah 22 darjah, dan kedua 59.42 kN VRD max 368.145 kN untuk darjah 45. So therefore angle data kurang daripada 22 darjah. So data kita akan dapat 4.6 darjah. Seterusnya shear reinforcement links. Shear reinforcement link kita akan dapat ASW over S equals to 0.134, trailing HS ASW 50.3 mm². Spacing dia kita akan dapat 375.37 mm, dan juga max spacing S max dia 0.75D. Kita akan darab dengan 454.5. So kita akan dapat nilai untuk max spacing untuk S max adalah 340.88 mm. So kita akan guna H8-150. Dan juga kedua spacing dia kita akan dapat 314.38 mm
S-Max 340.88 mm. So kita akan guna H8-175. Untuk shear resistance of minimum links pula kita akan dapat nilai Vmin adalah 127.370 kN. Ini merupakan links arrangement. Dan transverse steel in the flange kita akan dapat 900 mm. Untuk M pula 40.16 kN. Untuk FD pula kita akan dapat nilai 42.20 kN. Dan seterusnya longitudinal shear force kita akan dapat nilai FED adalah 0.469 Newton per mm². Dan VED 0.469 Newton per mm², lebih kurang daripada 0.27 FCTK. FCTK kita dapat 1.8. So 0.27 kita akan darab 1.8. So kita akan dapat total 0.486 Newton per mm². Sekarang deflection, the required tension reinforcement ratio adalah 0.0031. The required tension reinforcement ratio adalah 0.005. So kita akan dapat nilai 30.78. Modification factor pula kita akan dapat untuk F1 0.8 kurungan BF per BW kita akan dapat 6.65, besar daripada nilai 3. Untuk F2 pula kita akan dapat nilai 3.6. So dia adalah nilai yang kecil daripada 7. Untuk F3 pula 1.5. So dia sama dengan 1.5. Seterusnya the allowable span effective depth ratio yang kita dapat nilai 36.94. The actual span effective depth ratio pula kita akan dapat untuk the actual adalah 7.92. Untuk the allow pula kita akan dapat 36.94, lebih besar daripada the actual yaitu 7.92. So cracking steel stress ni adalah kita akan dapat nilai Fs adalah 153.32 Newton per mm². Max allowable bar spacing Smax adalah 340.88 mm. Actual bar spacing kita akan dapat nilai 54.5 mm. Lebih kecil daripada Smax iaitu 340.88 mm. So limiting crack width Wmax adalah 0.4 mm. So ini adalah detailing untuk beam yang pertama. Seterusnya saya akan membentangkan continuous beam daripada beam D14. Specification dia slab thickness 100 mm, unit weight of concrete 30 kN per meter cube, permanent load GK adalah 1.5 kN per meter square, variable load QK adalah 2.5 kN per meter square. Materials dia untuk strength of concrete FCK adalah 25 Newton per mm square. Untuk FYK dia adalah 500 Newton per mm square. Untuk FYK dia 500 Newton per mm square. So si nominal dia adalah 25 mm. Dan assume untuk bar 1 adalah 20 mm, bar 2 16 mm, untuk link adalah 6 mm. Seterusnya adalah effective flange width. Nilai BW dia adalah 200 mm, HF dia 100 mm, H dia 550 mm. Untuk nilai B1 dia adalah 1150 mm, sama dengan untuk nilai B2 yaitu 1150 mm. Actual flange width dia adalah 2500 mm. Seterusnya untuk effective flange width bagi span 1, 2 dan 3, 4 adalah 2500 mm. So kita akan guna 655 mm. Seterusnya untuk span 2, 3 nilai dia adalah 2500 mm. So kita akan guna 580 mm. Untuk loading dia pula self weight 2.5 kN meter square. Untuk permanent load dia pula untuk exclude slab self weight dia adalah 1.5 kN per meter square.
Untuk nilai GK dia yang baru adalah 4.0 kN per meter square. Untuk UK dia pula 2.5 kN per meter square. Untuk distribution of load from slab dia pula untuk panel CD 14 adalah 2.0. Untuk 2.0 ni dia merupakan two-way slab. Shear coefficient pula untuk panel CD 12 adalah 0.52. Untuk panel CD untuk 34 adalah 0.50. Untuk panel CD 23 sama dengan panel CD 34 iaitu 0.50 dan menggunakan case 2 dan juga case 1. 0.52 adalah case 2, 0.50 adalah untuk case 1. So, seterusnya untuk panel DE 14 adalah nilai 2.0 iaitu two-way slab. Shear coefficient untuk panel DE 12 adalah 0.52, untuk DE 34 dan juga 23 adalah 0.50. So, dia akan sama dengan nilai yang di atas menggunakan case 2 dan juga case 1. 0.52 adalah case 2, 0.50 adalah case 1. Seterusnya untuk karakteristik permanent load adalah untuk nilai WO adalah 2.25 kN per meter. Untuk nilai W1 adalah 5.2 kN per meter. Untuk nilai W2 adalah 5 kN per meter. So total untuk nilai GK adalah 12.45 kN per meter. Untuk karakteristik variable load pula kita akan dapat nilai QK 6.375 kN per meter. Untuk design load pula kita akan dapat 26.37 kN per meter. Analisis dia adalah continuous beam with equal span, uniform action and GK. GK is more than QK. So ini adalah jadual untuk SFD dan juga BMD. So F dia kita akan dapat 131.85 kN. Seterusnya adalah main reinforcement untuk span 12 dan juga 34. Effective depth pula adalah 459 mm. Untuk bending moment pula kita akan dapat MF 1449 kN meter. So MF equals to 1449 kN meter is more than M equals to 59.33 kN meter. So neutral axis X in the flange. Untuk nilai K pula kita akan dapat 0.0045, lebih kecil daripada K balance 0.167. So compression reinforcement is not required. So untuk nilai Z pula kita akan dapat 0.99D. So kita akan guna 0.95D. Untuk area of tension reinforcement pula kita akan dapat 312.79 mm². So kita akan guna 1H20314 mm². Untuk span 23 D dia adalah 459 mm. So bending moment dia adalah 1449 kN meter, adalah lebih besar daripada 46.15 kN meter. So neutral axis X in the flange. So nilai K dia adalah 0.0016, lebih kecil daripada K balance adalah 0.167. So untuk nilai Z pula kita akan dapat nilai 0.99D dan kita akan menggunakan Z itu adalah 0.95D. Area of tension reinforcement pula kita akan dapat 243.30 mm². So kita akan guna 1H20 dalam kurungan 314 mm². Untuk shear reinforcement pula concrete strut capacity VRD max dia pula adalah 256.41 kN untuk data 22 darjah dan juga 371.80 kN pula untuk data darjah 45 darjah. Seterusnya support 1 dan 4 VED adalah 0.45 akan mendapat nilai 59.33. So VED equals to 59.33 kN, lebih kecil daripada VRD max untuk data 22 darjah iaitu 256.41 kN. So therefore angle data is 22 darjah. Shielding pula untuk ASW kita akan dapat nilai 0.133. So trailing H6 ASW 57 mm². Spacing dia pula kita akan dapat 459 mm. So kita akan guna H6-300. Additional longitudinal reinforcement, additional tensile force. Kan kita akan dapat nilai 74.16 kN. So kita akan guna 1H-16 kurungan 201 mm². As required pula kita akan dapat
170.48 mm². Support 23, VED kita akan dapat 79.11 kN. Untuk VRD max pula 256.41 kN. Therefore angle data is 22 darjah. So shielding pula kita akan dapat 0.177, trailing H6 ASW 57 mm². Spacing dia kita akan dapat 322.03 mm², lebih kecil daripada 0.75D yaitu 459 mm. So kita akan guna H8 300. Next adalah additional longitudinal reinforced additional tensile force, yaitu kita akan dapat nilai 98.89 kN. So kita akan guna 1H-16, so 201 mm². As required dia pula kita akan dapat 227.33 mm², dan support 23 kita akan dapat 72.52 kN. VED dia adalah lebih kecil daripada VRD max untuk data 22 darjah iaitu 256.41 kN. So therefore angle data is equals to 22 darjah. Shielding dia pula kita akan dapat 0.162, trailing H6 ASW 57 mm². 57 spacing dia adalah 57 over 0.162, so kita akan dapat 351.85 mm². Lebih kecil daripada 0.75D yaitu 459 mm. So kita akan guna H6 300. Seterusnya additional longitudinal reinforcement pula adalah 90.65 kN. As required dia 208.39 mm², so kita akan guna 1H-16 dalam kurungan 201 mm². Untuk minimum length pula kita akan dapat 0.16, so kita akan try H6 ASW 57 mm². So spacing dia adalah 356.25 mm, lebih kecil daripada 0.75D yaitu 459 mm. So kita akan guna H6 300. Seterusnya shear resistance of minimum length, yang mana kita dapat V min adalah 85.03 kN. Dan seterusnya ini adalah link arrangement, dan terus transverse steel in the flange. Nilai X adalah 750 mm, M adalah 41.531 kN meter, dan seterusnya FD kita akan dapat nilai adalah 41.65 kN. Seterusnya longitudinal shear stress, yaitu kita dapat nilai 0.555 Newton per mm². So VED equals to 0.555 Newton per millimeter square, lebih besar daripada 0.27 FCTK yaitu 0.486 N per mm². So transverse shear reinforcement is required. So next is concrete strut capacity in the flange. VED max kita dapat yang pertama adalah 3.6 N per mm², dan yang kedua adalah 4.5 N per mm². Untuk data 26.5 dan juga data 45 darjah. Seterusnya transverse shear reinforcement yang kita dapat adalah 0.051. Try H6 AS equals to 28.3 mm². SFD kita akan dapat 554.90 mm. So minimum transverse steel area AS min kita akan dapat nilai 135 mm² per meter. So kita akan guna 6H200 dalam kurungan 141 mm². Untuk deflection pula crack span 12 kita akan dapat nilai 0.0034. Reference reinforcement ratio pula kita akan dapat 0.005. So di nilai yang terakhir kita akan dapat 35.36. Seterusnya adalah modification factor. Untuk F1 adalah 0.8, F2 adalah 5.0, F3 adalah 1.0. The allowable span effective pula kita akan dapat 28.29. The actual span effective depth ratio, untuk di actual kita akan dapat 10.89. Untuk depth ratio untuk di allow pula kita akan dapat 28.29. Seterusnya cracking. Untuk nilai Fs ni pula kita akan dapat 236.01 Newton per mm². Max allowable bar spacing, S max dia adalah 459 mm. So actual bar spacing ni pula kita akan dapat nilai S sama dengan 59 mm. So limiting crack width W max is 0.3 mm.
So yang terakhir ini adalah detailing untuk beam yang kedua. Baiklah, seterusnya saya akan membentangkan question B3 yaitu continuous beam untuk D1 hingga 4. Loading W1 sama dengan W2 sama dengan W3 dan nilai yang saya dapat 26.37 kN per meter. Moment of inertia yaitu 2.773 kali 10 kuasa 9 mm kuasa 4. Stiffness factor ni 1 hingga 2 yaitu K2 dan K1. Untuk 2 hingga 3 K2 dan 3 dan 3 hingga 4 K3 dan 4. 1 dan 2 akan dapat nilai 4.16 kali 10 kuasa 5 mm5 dan 2 hingga 3 5.55 kali 10 kuasa 5 mm5 dan 3 hingga 4 4.16 kali 10 kuasa 5 mm5. Seterusnya distribution factor DF joint 2 dan joint 3. F2 dengan 1, F2 dan 3. F2 dan 1 nilai dia adalah 0.43 dan manakala F2 3 nilai dia adalah 0.57. Joint 3 F3 2 nilai dia adalah 0.57 manakala nilai F3 dan 4 adalah 0.43. Case 1 all spans maximum load fixed end moment M12 sama dengan M21, M23 sama dengan M32, M34 sama dengan M43. M12 yang kita dapat adalah plus minus 54.94 kN/m, manakala M23 kita akan dapat plus minus 54.94 kN/m dan manakala 534 plus minus 35.02 kN/m. Next is distribution, moment distribution. So join 1, 2, 3, member 1, 2, 21, 23, 32, 34 dan juga 43. Final moment yang saya dapat adalah 0, 71.77, negatif 71.77, 50.35, negatif 50.35 dan juga 0. Ini adalah shear force. Shear force untuk V1 dan 2 adalah 51.57 kN, manakala untuk V21 adalah 80.28 kN. Seterusnya untuk V2 dan 3 adalah 70.21 kN dan juga V32 adalah 61.64 kN. Dan juga seterusnya untuk V34 dan juga V43. V34 adalah 52.10 kN dan juga V43 adalah 31.35 kN. Seterusnya untuk case 2 max 1.35 GK tambah 1.5 QK, minimum 1.35 GK, max 1.35 GK tambah 1.5 QK. So fixed end moment untuk M12 dan juga M21 adalah plus minus 54.94 kN/m, manakala untuk M23 dan M32 adalah plus minus 35.02 kN/m, manakala M34 dan juga 43 adalah plus minus 54.94 kN/m. Seterusnya adalah moment distribution untuk joint 1, 2, 3, member 1, 2, 21, 23, case 32, 34 dan juga 43. Untuk case 2, shear force yang pertama yaitu V1 dan 2 adalah 54.48 kN, manakala untuk V21 adalah 77.37 kN. Seterusnya untuk shear force bagi V2 dan 3 adalah 42.03 kN, manakala V32 adalah 42.02 kN. Seterusnya untuk V34 dan juga V43. V34 adalah 77.37 kN dan juga V43 adalah 54.48 kN. Seterusnya untuk case 3 min 1.35 GK, max 1.35 GK tambah 1.5 QK, min 1.35 GK. Untuk fixed end moment M12 dan juga M21 adalah 35 plus minus 35.02 kN/m, manakala M23 dan juga M32 adalah plus minus 54.94 kN/m, manakala M34 dan juga M43 adalah plus minus 35.02 kN/m. Ini merupakan moment distribution untuk joint 1, 2, 3 bagi case 3 untuk member 1, 2, 21, 23, 32, 34 dan juga 43.
Ini merupakan final moment untuk case 3 iaitu 0, 53.82, negatif 53.82, positif 53.82 dan juga negatif 53.82 dan kosong. Shear force dalam case 3 untuk V12 adalah 31.26 kN dan juga V21 adalah 52.79 kN. Seterusnya untuk case 3 bagi shear force V23 dan juga V32, V23 adalah 65.93 kN manakala V32 adalah 65.93 kN. Seterusnya untuk V34 dan juga V43. V34 nilai dia adalah 52.79 kN manakala V43 adalah 31.26 kN. Ini merupakan shear force and bending moment diagram SFD dan juga BMD. So X1 dia kita dapat 2.0 meter, X2 kita dapat 2.1 meter, X3 kita dapat 1.9 meter. Untuk span 1, 2 dan juga 3, 4 mid span untuk M1 adalah 51.57 kN meter, M2 adalah 57.20 kN meter, M3 adalah 28.13 kN meter. Untuk span 23 adalah untuk M1 adalah 15.99 kN meter, M2 adalah negatif 4.70 kN meter dan ketiga adalah M3 adalah 28.59 kN meter. Dan yang terakhir untuk soalan B3 yaitu BMD, bending moment diagram. Ini merupakan bending moment diagram untuk soalan B3. Baiklah, seterusnya saya akan membentangkan untuk desain kolom saya yaitu di 4. Ini merupakan specification dia. Main beam untuk Y adalah 200 x 550 mm dan juga untuk secondary beam 200 x 550 mm dan juga seterusnya secondary beam adalah 200 x 500 mm dan juga main beam adalah 200 x 550 mm. So untuk Y adalah 3500. Material dia FCK adalah 25 Newton per mm square. Untuk FIK dia pula adalah 500 Newton per mm square. So untuk NED dia adalah 1050 kN. Ini merupakan specification untuk desain kolom D4. Dimension and size kolom B kali H adalah 300 x 300 mm. So LY adalah 2950 mm. Untuk LZ adalah 3000 mm. Untuk main beam pula kita dapat 2500 mm, manakala secondary beam untuk L1 adalah 5000 manakala L2 adalah 4000. Seterusnya moment of inertia BH kuasa 3 bahagi 12. Untuk kolom adalah 0.68 kali 10 kuasa 9 mm4. Untuk beam pula main beam 2.77 kali 10 kuasa 9 mm4. So secondary beam 2.08 kali 10 kuasa 9 mm kuasa 4. Untuk stiffness bagi kolom KYY adalah 2.31 kali 10 kuasa 5 mm4. Untuk KZZ pula adalah 2.27 kali 10 kuasa 5 mm4. Untuk beam, main beam dia pula adalah 11.1 kali 10 kuasa 5 mm kuasa 4. Untuk secondary beam untuk KSB1 adalah 4.16 kali 10 kuasa 5 mm kuasa 4. Untuk KSB2 adalah 5.2 kali 10 kuasa 5 mm kuasa 4. Untuk stiffness dia pula untuk Z axis top end dia pula adalah 0.05 kecil daripada 0.1. So kita akan gunakan 0.1. Untuk bottom end pula adalah 0.05 kecil daripada 0.1. So kita akan gunakan 0.1. Untuk Y axis pula K2 adalah 0.12 lebih kecil daripada 0.1. So kita akan gunakan 0.12. So bottom end adalah 0.12 lebih kecil daripada 0.1. So kita akan gunakan 0.12. Untuk efektif column line ini pula LOZ adalah 2306 mm. Untuk LOY pula 2295 mm. Untuk radius of gyration
adalah 86.92 mm. Untuk slenderness ratio untuk Z adalah 26.53, manakala untuk Y adalah 26.40. Next is slenderness limit, iaitu 20 ABC per punca kuasa N. So untuk A kita dapat 0.7, untuk B 1.1, untuk C 1.7. So Z-axis adalah negatif 0.109, Z-axis untuk CZ adalah 1.59, untuk Y-axis adalah negatif 0.667, untuk CZ adalah 1.03. So N dia adalah 0.59. Seterusnya Z-axis untuk limit adalah 31.88, lebih besar daripada 2, iaitu 26.53. So column is not non-slender at Z-axis. So untuk Y-axis pula iaitu limit dia adalah 20.65, lebih kecil daripada Y, iaitu 26.40. So column is slender about Y-axis. Yang terakhir iaitu effective length of column untuk Z-axis and condition at top adalah 1, bottom pun 1. So F total is 0.75. So 0.75 kita akan kali dengan 3000 dan mendapat nilai 2250 mm. So untuk Y-axis and condition at top 1, bottom 1. So F is equals to 0.75. So 0.75 kita kali dengan 2950. So kita akan dapat nilai 2212.5 mm. So slenderness ratio LO over LI. So untuk nilai Z adalah kita dapat 25.89, untuk Y kita akan dapat 25.69. So column is non-slender about Z-axis and column is slender about Y-axis. Sekian saja daripada untuk kolom 1. Baiklah, seterusnya saya akan membentangkan desain kolom saya yang terakhir, yaitu D5. Main beam adalah 200 x 550 mm. Secondary beam adalah 200 x 500 mm. Untuk material, FCK dia adalah 25 N per mm square. FYK dia adalah 500 N per mm square. So NED dia adalah 1050 kN. So dimension and size column B kali H 300 x 300 mm. Untuk LY adalah 2950 mm. Untuk LZ adalah 3000 mm. So main beam B kali H 200 x 550 mm. LY sama dengan L2 adalah 2500 mm. Manakala secondary beam yaitu 200 x 500 mm. L1 is 3600, manakala L2 adalah 4000. Seterusnya moment of inertia column IYY adalah 0.68 kali 10 kuasa 9 mm4. IZZ pun sama dengan 0.68 kali 10 kuasa 9 mm kuasa 4. Untuk beam pula, main beam 2.77 kali 10 kuasa 9 mm kuasa 4. Secondary beam adalah 2.08 kali 10 kuasa 9 mm kuasa 4. Untuk stiffness column KYY dia adalah 2.31 kali 10 kuasa 5 mm kuasa 4, manakala KZZ adalah 2.27 kali 10 kuasa 5 mm kuasa 4. Untuk beam, main beam untuk KSB1 adalah 5.7 kali 10 kuasa 5 mm kuasa 4. Untuk secondary beam untuk KSB2 adalah 5.2 kali 10 kuasa 5 mm kuasa 4. Untuk stiffness Z-axis bagi top end adalah 0.05, kecil daripada 0.1. So kita akan guna 0.1. Manakala bottom end kedua yaitu 0.05, di mana kita akan menggunakan 0.1. Seterusnya adalah Y-axis top end 0.11, kecil daripada 0.1. So kita akan guna 0.11. Untuk bottom end pula 0.11, kecil daripada 0.1. So kita akan guna 0.11. So untuk effective column length untuk LOZ adalah 2306 mm, manakala LOY adalah 2281 mm. Untuk radius of gyration adalah 86.92 mm. So slenderness ratio untuk Z adalah 26.53, untuk Y adalah 26.24. Next adalah slenderness limit, yaitu lim
20 ABC per punca kuasa N. So untuk A adalah 0.7, B 1.1, C adalah 1.7. So Z-axis negatif 0.109, untuk Z-axis untuk Z adalah 1.59, Y-axis adalah negatif 0.667, untuk CZ adalah 1.3. Untuk nilai N pula adalah 0.59, untuk Z-axis untuk limit adalah 31.88, lebih besar daripada yang kedua iaitu 26.53. So column is non-slender about Z-axis. Untuk Y-axis pula adalah 20.65, lebih kecil daripada Y iaitu 26.24. So column is slenderness about Y-axis. Yang terakhir iaitu effective length of column Z-axis untuk N condition at top 1 bottom 1. So total F equals to 0.75, untuk LOZ adalah 0.75 kita kali dengan 3000, so total 2250 mm. Untuk Y-axis N condition at top 1 bottom 1 dan keseluruhan F adalah 0.75, so length of Y adalah 0.75 kita kali dengan 2950, so kita akan dapat 2212.5 mm. So slenderness ratio untuk Z adalah 2250, kita akan bagi dengan 86.92, so kita akan dapat 25.89, kecil daripada Z limit 31.88. Untuk Y pula 2212.5, kita akan bagi dengan 86.92, so kita akan dapat 25.69, besar daripada Y limit iaitu 20.65. Untuk Z limit adalah column is non-slender about Z-axis. Untuk Y pula column is slender about Y-axis. Sekian saja daripada pembintangan saya. Sekian dan terima kasih.